Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, we meet again. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang memberi kita kesihatan, dapat kita tengok matahari, bernafas lagi pada tiap-tiap hari hingga ke saat ini. Juga selawat dan salam pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kali ini I want to share a bit about kefahaman agama. Actually bukan hanya agama, cuma I try to focus on agama dulu. Apa yang kita tahu di dalam social media, bila kita pergi ke grup-grup lain atau nampak posting orang lain, bila kita tak setuju dengan pendapat orang lain, sebagai contoh, I baca sesuatu tentang agama tapi I tak setuju, ataupun orang tak setuju dengan pendapat kita. Jadi jika kita nampak sesuatu yang kita belum pasti, kita belum lagi 100% pasti dengan jawapannya tanpa dalil ni semua, janganlah kita cepat menjatuhkan hukum orang ini sesat, orang ini salah dan sebagainya. Kerana Allah beri ilmu pada setiap hamba-Nya ikut tahap kemampuan hamba-Nya. Allah tidak beri seseorang tu ilmu dengan segala ilmu pada seseorang. Kalau kita ambil contoh dua doktor, bukan dua doktor, dua orang. Satu adalah polis investigator yang kerja dah mungkin 20-30 tahun, dia ahli dalam bidang investigate. Dan lagi satu doktor otopsi, untuk orang yang kalau kes pembunuhan, doktor tu akan membedah dan cari punca kematian itu, asbab kematian itu. Jadi seorang doktor yang juga ada ilmu 20 tahun, bila dia jelaskan pada polis tu tidak perlu menolak atau menjatuhkan hukum doktor ni bohong atau apa, kerana dia belum lagi ada ilmu dalam bidang pembedahan. Jadi walaupun dia tidak, sometimes penjelasan tu tidak masuk akal, polis ini akan mencari jawapan, adakah ini benar, cari dalil-dalilnya. Begitu juga dengan doktor, jika polis tu memberitahu investigation, macam mana mereka dapat tahu, kadang-kala tidak masuk akal, tapi doktor itu tahu orang polis ni adalah ahli, dia tahu bab ini. Jadi doktor itu tidak terus menolak, tapi dia akan belajar. Sedangkan doktor itu punya cara lain untuk bertanya dengan polis-polis yang lain, tapi tidak semestinya dengan bertanya beberapa teman polis dia yang mungkin ada kurang ilmu dan mungkin kerja sebagai polis cuma setakat 5-10 tahun. Jadi kita tak boleh bandingkan ilmu yang polis investigator ni tahu. Jadi begitu juga kalau kita tengok pada kejadian cerita Nabi Musa AS, waktu seorang umat Nabi Musa tanya siapakah orang yang paling pandai, siapakah orang yang paling pandai. Lalu Nabi Musa menjawab, dialah orang yang punya ilmu, that means orang yang paling pandai. Jadi dari situ, kerana sifat riak, sombong itu, Allah memerintah Nabi Musa AS berjumpa dengan Nabi Khidir. Dan Nabi Musa setelah berjumpa Nabi Khidir, dia tidak ada kesabaran untuk belajar. Dia tidak ada kesabaran untuk bersabar sampai dapat penjelasan daripada Nabi Khidir. Jadi kerana kita tak ada kesabaran itu, kita tidak mau belajar dan kita membuat keputusan, sehingga Nabi Musa ditinggalkan oleh Nabi Khidir. Dan sebelum ditinggalkan oleh Nabi Khidir sempat untuk memberitahu Nabi Musa AS kenapa dia pecahkan kapal itu, kenapa dia membunuh budak kecil itu, dan kenapa dia membetulkan rumah yang rosak itu. Jadi di sini apa yang saya ingin sampaikan, bila kita seseorang tu memberitahu kita satu masalah, contoh tentang agama, janganlah kita terus ambil bulat-bulat. Kita harus belajar.
kita harus ambil tahu dan tanya sampai ada dalilnya. Adakah ini benar atau salah? Bolehkah aku ikut? Kita tidak boleh menggunakan alasan aku tak tahu, because ini aku belajar. Kerana Allah memerintah memberi kita akal untuk belajar, dan Rasulullah juga berpesan agar kita continue belajar untuk mencari ilmu, bukan dengar daripada satu orang dan kita terus setuju. Begitu juga apa yang I sampaikan. I tidak mahu sesiapa pun terus setuju dengan pendapat I ataupun apa yang I bicarakan di sini, tapi mencari tahu jawapan dan apakah yang telah saya sampaikan selama ini, adakah benda ini sahih ataupun batil. Jadi dari situ kita tiap hari kita belajar dan mencari jawapan. Semoga kita dapat memahami agama yang kita anuti, dan agar kita lebih agar Allah membuka kita pintu hidayah dan memberi kita hidayah. Semoga kita tahu kenapa kita harus beribadah dan apa itu kehidupan setiap hari. Sampai sini saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.